bagi saya camp tu sangat membantu. Banyak bagi nasihat, banyak bagi tips. Saya susah sikit dekat mental, tapi tournament ni, course ni boleh work it out lah. First day saya main 74, second day pun 74, hari ni saya main 71. Perasaan main dengan kawan sendiri tu agak susah sikit lah. Macam sebab dia kawan kita, then it's like macam rasa kesian pun ada, rasa nak kalahkan pun ada. So it's been challenging for me, but I really had fun. Easy hole, saya rasa semua par 5 sebab dia pendek, so ada chance tu dapat birdie. Birdie-nya 5, boogie-nya 2 saja. Yang lain semua par. Bagi saya, pencapaian saya hari ini tak seberapa yang memuaskan bagi saya. Tapi kita fight until the last hole. Pihak lawan saya pun memang bagus hari ini dia main. Tapi bila kita buat slap sikit, dia buat lagi terbaik. Jadi kita jangan buat lagi kesilapan lagi. So dari situ saya dengan ayah saya jadi KD. Ayah saya selalulah cakap think positive about it. So saya macam okay, esok next hole boleh lagi buat. First night saya main even. Agak happy. Second night saya ada rasa macam buat silap sikit, dan saya punya pihak lawan masa tu main lebih bagus daripada saya. Tapi kita kena kawal emosi sendiri sebab kita main golf. Mental kena kuat. So look, kalau kita buat back shot, kita kena recover. Cepat-cepat recover. Kalau tak, kita akan stuck dekat situ sajalah. Thank you for NGDP for this opportunity untuk main kat sini, untuk gather ramai-ramai. Memang best. I'm really hope boleh buat lagi lah. Syukur Alhamdulillah, akhirnya setelah 6 hari kami berkumpul di Tanjung Puteri Golf Resort untuk menjayakan Malaysia Majestic Johor Malaysia International Junior Open, hari ini berakhir dan melabuhkan tirai. Terima kasih kepada semua yang mendukung Malaysia International Junior Open, kepada para sponsor, kepada para keluarga, kepada negara-negara yang menghantar peserta kemari. Terdiri daripada 12 buah negara. Terima kasih banyak kerana anda semua telah membantu kami menjayakan Majestic Johor Malaysia International Junior Open. Alhamdulillah, seramai 170 peserta daripada 12 buah negara telah mengakhiri cabaran mereka pada hari ini. Tahniah kepada semua para pemenang-pemenang, tahniah kepada pemenang-pemenang daripada semua seluruh negara. Bukan hanya negara Malaysia sebagai pemenang, tetapi juga daripada Indonesia, daripada Thailand, Vietnam, China dan juga daripada Germany.